Hi, Assalamualaikum. Welcome back to my channel. Don't forget to subscribe, like, comment and share my video. So today I'm gonna unbox a haul. Tapi haul ni dia macam akan hari-hari yang lain lah. Sebabnya I dah tak sabar sangat nak buka, then wanna try. So today I dapat barang daripada Shopee lah. So I beli dua barang. Setakat ni dua, baru sampai dua. Satu ni, satu ni. Tapi yang lain tu ada yang daripada Shein, and then ada yang daripada Shopee juga. Cuma tak sampai lagi lah. So kita akan buka. I akan pilih agak-agak sekejap. Kebanyakannya I beli dalam Shopee ni banyak macam baju, seluar. So ni I tak ingat I beli apa. Tapi I rasa seluar kot. Mungkin kot, tak ingat. So kita buka. Oh ya. Ya, ini seluar. Dia ada gift, ada ni, ada card. Thank you for choosing us. Every item we sell is 100% new. So dia dia boleh jadi dropship dealer atau wholesaler. So scan kat sini. So macam kalau kita nak bagi project description ke apa ke, pakai yang ni saja. Dia is a postcard, tapi postcard yang berguna lah untuk kalau kita nak buat bisnes kan. So maybe I simpan. Mana tahu kan, kalau kalau sedap pakai boleh lah jual ke apa kan. So I beli kali hitam sebab tak tahu. Kain ni best. Kain ni jarang lah. Kain ni jarang. Serius jarang. So mungkin I kena pakai satu yang kain dia best. Untuk pakai pergi kerja tu tak sesuai. Untuk pakai tidur mungkin sesuai. So untuk kat rumah sesuai lah. Untuk pergi kerja ni I mula fikir nak pakai untuk pergi kerja, tapi disebabkan nampak jarang sikit, so pakai untuk kat rumah lah. Pakai kira baju tidur lah, as a pyjamas. Harga dia dalam RM11, RM10 macam tu je. So murah, and then kain dia best. Kain dia sejuk. Kain dia sejuk, stretchable. Dia sesuai lah dengan nice lah, korang boleh beli. Nanti I letak description, I letak link untuk baju-baju, barang-barang I beli ni. Lepas tu ini kalau tak silap mungkin Bluetooth headphone. Tapi I beli ni patutnya harga kalau tengok dekat Shopee yang ni normally harga 100. Tapi kat kedai ni I dapat diskaun rasa. So murah sikit daripada 99 tu. So kita check out dia. Ya. Di dalam dia macam ni. Dia betul-betul nak cakap secure tu okey lah. Dia wrap betul-betul rapat. So tak adalah, tak ada ruang untuk ni And I beli Bluetooth headphone ni colour pink. It's a wireless, boleh ni wireless Bluetooth headphone. So pakai untuk game atau dengan lagu sedap lah. So dia ada kat sini ditulis
amazing deep bass, wireless technology which is pakai Bluetooth atau ni lah. Lepas tu audio cable play. Lepas tu ada drive collar 40mm. Lepas tu ergonomic, untuk telinga tu sesuai. And then battery dia sampai 400 mAh. And then physical noise reduction. Dia punya boleh macam apa orang panggil? Macam noise cancelling lah. So dia memang kedap suara. And then dia punya kat sini, dia tulis kat sini, kat bawah ni, kat sini ni, dia playtime dia kalau kita macam guna, bateri dia akan sampai 20 jam lah kalau playtime. Kalau dia ada HD mic clear call juga, dia boleh ni pakai untuk call. Dia ada banyak colour sebenarnya. Ada colour hitam, merah. Banyak lah colour. Tapi I pilih colour pink. Because I like pink. So dia ada. Ni lah welcome to our music world. So gaming, laptop, speaker and the tab. Laptop ni mungkin PC pun boleh lah juga. Macam tu. So dia dah siap bagi notice lah kalau macam kita dah tak pair, dah tak ada pakai connection untuk Bluetooth. So kena tutup lah untuk untuk save power. So dia pakai dalam yang Bluetooth ni dia pakai wireless 5.1. Ni dia tulis dah siap-siap kat sini. And then dia ada charging, dalam ni dia ada charging USB. And then ada audio cable play, maksudnya untuk pakai dekat laptop lah. Lepas tu external microphone yang ni, benda ni. So tanpa buang masa, kita buka. Actually bila bayar je, dia terus seller ni terus pack tau. So cepat lah dia punya ni. I beli hari Jumaat. Hari ni dah dapat. Then dia punya kotak memang betul-betul baru. Serius aku cakap. Tak adalah, tak kemek, tak apa. Macam baru yang betul-betul mahal tu lah. Bismillahirrahmanirrahim. Oh no. Dia buka macam ni. Tada. Ya. Ambil colour pink. Cantik tau. Wow. Dia dalam ni dia macam ada bag dia. Tak perlu risau untuk beli bag. Wow. Cantik. Serius cantik korang. Berbaloi kalau beli ni. Dia bag dia. Ini bag dia. I ingat macam headphone biasa yang kita beli murah tu. So cantik korang. So kalau korang nak bawa headphone ni pergi travel pun apa semua, senang sebab ada bag dah. Dia tulis hand painting. Bag dia pun berkualiti jugalah. Cantik bag dia. Dan dia ada zip sini. Bukan zip, button, sorry. Dan wah, cantik gila korang. Serius, cantik. Cantik. Colour pink ni cantik. Betul-betul nampak mahal yang beribu-ribu tu. Serius. Ingat. Tak expect tau korang. Benda ni besar and selesa. Dan dia ada cushion kat sini tu. Ada cushion. Dan cushion dia pun ni okey. Ni pun sama. So bila pakai tu je left right. Oh dia dah ada tulis dah dalam ni. Ni untuk kanan. Ni untuk kiri punya L. Huruf L. So dia macam wah gila korang. Ni mungkin tak
Lepas tu dia boleh macam biasalah, ni boleh besarkan, kecilkan. Siapa yang kepala besar tu boleh lah tarik macam ni. Serius sedap weh. Serius sedap. Dia bila pakai ni kan, tak dengar sangat apa orang lain cakap. Serius sedap. Boleh jadi collection. Satu tu boleh pakai untuk laptop atau ni. Satu lagi ni boleh bawa pergi boleh bawa pergi travel. Cantik. Dia punya ni pun nampak berkualiti lah. Weh, tak menyesal beli. Serius cakap tak menyesal beli. Okay. Ini mikrofon dia punya ni untuk siapa yang game tu, yang pakai ML punya ni ke apa ke, ataupun nak video, nak call ke apa ke, boleh pakai. Dan kita akan cucuk kat sini rasanya. Dia cucuk kat sini. Macam tu lah lebih kurang. Ataupun dekat sini. Kena test lagi. Nanti kena test. Tapi serius lawa. Ni dalam ni dia punya manual. Manual dia macam mana nak buka apa semua, nanti kita kena tengok. Okey, dia kata kat sini boleh tekan untuk power on tau. 1, 2, 3. Tengok. Lepas tu kalau nak ni nanti kita try. Tapi kalau nak tutup kena tekan lama-lama. Baru hilang dia punya lampu tu. Then this is the charger. Charger di dalam ni. Charger USB dia. Weh, tapi serius weh. Aku ingat macam bukan aku, sorry. Ingat macam yang biasa-biasa punya ni tau. Ni si ada bag macam orang panggil apa, Beats yang kalau apa ni jenama tu, Beats yang mahal punya, yang beratus-ratus ringgit, beribu-ribu ringgit tu. Ni dia punya audio rasa. Audio tu untuk cucuk kat laptop atau tablet. Then this is the charger. Dia pakai USB to Type C rasa, kalau tak silap ni. Tapi weh, tak sangka dia sangat selesa bila pakai. So nanti I akan tunjuk dia punya macam mana dia punya sound lah, sebab nak try test dekat laptop. As you can see, I record video ni pakai phone. So nak pair apa semua tu macam susah. So I akan try pakai laptop dulu nanti. So I akan tunjuk pakai laptop macam mana sound dia. Okay, tunggu tau nanti video lepas ni kot.
Parcel yang seterusnya. Agak-agak apa I think I sebab tak check dekat dalam Shopee tu. So kita tengok. Ya. Ada lagi beberapa barang. Oh, yang ni yang baju tu, baju suit. Baju suit. Baju suit. But I don't know, tak tahu lah muat ke tidak tapi baju ni kain dia okey. Oh, ni baju ni muat. Baju ni muat. Baju ni muat. Saiz 46. Tipe. Dia ada poket. Dia baju, nanti saya tunjuk gambar dia lah. Baju dia ada poket bawah ni. Oh, ingat nak pakai besok. Tapi taskar tempat saya kerja tu tutup sebab ada gangguan elektrik. So kita tak boleh nak buka. Then this one, seluar dia harap seluar dia bertahan sebab dia jahitan yang begini harap seluar dia bertahan. Seluar dia okey, nice. Yang penting nice, boleh ni. And then nice sebab dia bergetah. Okay, I pilih colour ni sebab macam asyik colour pink, colour merah, colour yang berlainan. So why not purple kan? So purple pun boleh campur dengan colour pink, boleh campur dengan colour hitam, banyak-banyak campuran. So this is it. Baju untuk kerja. Ni boleh jadi baju untuk jalan juga. Cuma I normally tak pakai untuk jalan lah. Pakai untuk kerja ataupun kenduri. So tunggu yang ada yang lain juga. Tapi tak sampai lagi. Ada lagi dua rasanya. Ya, dua. Lepas lagi tiga daripada satu tu mask, dua tu tak ingat apa. Lepas tu ada barang-barang Shein. Tapi Shein punya ni baru bayar. So kita orang mungkin dalam minggu depan lah baru dapat barang-barang tu. So stay tune. Bukan stay tune lah maksudnya. Ni hari-hari lain tau. Sebab tak sabarlah nak buka. Kalau nak kumpul lepas tu buka macam tak boleh lah, gatal tangan. So tunggu barang-barang yang lain pula. Okay, bye.